Ibn Hibban meriwayatkan, keredaan Allah itu bergantung kepada keredaan kedua orang tua, dan kemurkaan Allah Ta'ala itu juga bergantung kepada kemarahan keduanya. Ya, Allah rida, mak rida, bapa rida, Allah rida. Mak tak rida, bapa tak rida, Allah tak rida. Ya, jadi keredaan Allah bergantung pada rida mak bapa kita. Ya, beruntung anak-anak kalau mati mak bapaknya masih ada rida, syurgalah tempatnya. Syurga, ya. Dalam sebuah hadis lain Nabi mengatakan, seorang berpagi-pagi dia membuat aku reda, tapi membuat mak bapaknya tak reda. Aku tak reda. Seorang bangun berpagi-pagi dia membuat aku tidak reda, tetapi membuat mak bapaknya reda. Aku reda. Maksud tak buat bapaknya Allah reda tu apa? Bukan tak sembahyang subuh lah, sembahyang subuh tapi tidak banyak amalannya, ataupun mungkin ada melakukan perkara dosa-dosa yang lain, ya. Tapi dengan mak bapaknya punya baik, punya taat, dia serve bapak dia pagi hari tu, mak bapaknya gembira dengan dia. Never mind dosanya. Allah reda, tentu Rasulullah reda. Never mind dosanya, diredai oleh Allah, diredai oleh Rasulullah. Pagi bukan main sembahyang subuhnya dengan wiridnya, dengan apa, maknya suruh nantilah mak, ataupun nak suruh je suaranya macam tak happy, maknya alamak budak ni aku apa alim sangat anak aku ni, pegang tasbih tak lepas-lepas umpamanya, ya. Dia cari redha Allah tapi mak bapaknya tak redha, Allah dan Rasulullah tak redha, ya. Kalau kita boleh baca kitab Bahrul Mazi ada sebut tentang Juraij. Juraij itu orang daripada Bani Israel. Sembahyangnya, ibadatnya berkhalwat atas bukit. Ibadat pada Allah Ta'ala. Orang panggil bilang dia wali semua. Ibunya datang, Juraij, Juraij. Tu kalau dalam kitab tu Syekh Muhammad Idris Marbarawi kasih komen, syariat mereka tak macam syariat kita. Dia tengah sembahyang sunat, ibunya panggil Juraij, Juraij. Ibuku ke Tuhanku? Ibuku ke Tuhanku? Tuhanlah. Tak umpamakan ibunya. Ibunya balik. Dia habis sembahyang tengok ibunya dah tak ada. Lagi ibunya datang. Juraij, Juraij. Tak disambut juga. Dia kuat ibadat. Syariat kita tak begitu, ya. Ibu utama, ya. Hak Allah, hak ibu pun ada di situ. Ini zaman-zaman Bani Israel. Kali ketiga sampai begitu ibunya sumpah dia, ya Allah, janganlah budak ini mati kecuali dia dah dapat fitnah. Betul. Tak lama ada satu orang perempuan tak baik. Orang dengar cerita Juraij ni orang saleh, belum kena test dengan aku. Aku goda dia, tengok baik tak baik, cair. Umpamanya lah bahasa kita, ya. Perempuan ini pun goda, pertaruhkan macam-macam. Dia goda Juraij, tak pandang pun dia. Dia betul-betul orang kuat imannya. Perempuan ini malu pasal dia dah bertaruh dengan orang-orang semua. Maka dia turun daripada tempat Juraij, dia jumpa sama laki-laki, dia buat perkara tak elok dengan laki-laki itu sampai bunting. Kemudian dia bilang, kau ingatkan Juraij baik ni, aku bunting. Allah, sampai dia pertaruhkan badan dia. Dia bilang orang pun bukan main. Serbu rumah Juraij, pecahkan dia punya tempat ibadat dia apa semua. Kami sangka kau orang baik, betul tak kena fitnah? Ibu cakap tak? Ibu cakap kena fitnah. Sebab itu ibu, ya, dengan anak jangan cakap sembarang. Ibu kabul. Kalau tentang sumpah tu, maknanya perkara tak baik tu orang Melayu sebut sumpah. Doa ibu cukup kabul. Kalau ibu bilang, nyanyi kat dapur, nanti sampai tua tak berlaki. Betul tak tua tak berlaki? Jangan cakap dengan anak kita yang perkara-perkara tidak begitu, ya. Nanti terbaliklah hidup engkau. Terbalik betul-betul. Na'udzubillah. Ibu punya cakap, kalau sumpah menyumpah, ibu punya doa kabul. Sebab ibu sangat sayang anak. Macam mana dia pun bela. Kalau sampai dia dah keluar perkataan sumpah, Allah Ta'ala kabulkan dengan segera. Kalau ada perkara yang nak baik pula, nak sembuh, nak lulus, doa abah lebih kabul. Sebab abah berbanding dengan ibu lebih nakkan kebaikan kita. Tapi kalau dah abah, kalau dah ibu sumpah, bermakna benarlah tu. Beri benarlah tu. Kalau sampai abah tak begitu prihatin dengan kita berbanding dengan ibu. Tapi kalau dah abah angkat tangan, beri benarlah tu maknanya. Untuk kebaikan, doa abah cepat. Untuk keburukan, doa ibu cepat. Hati-hati. Hati-hati, ya. Maka Juraij ini, dia bilang, dia minta tempoh sampai budak tu lahir. Budak tu lahir, dia tanya, siapa bapa engkau? Dia bilang, bapa aku orang gembala kambing sebulan-bulan namanya. Orang tengok mukanya pun betul-betul muka bapa dia. Allah. Maka orang pun binakan semula bilang, kami minta maaf, kami nak bina. Bilang tak payahlah. Kita nak bikinkan tempat ibadat yang lebih istimewa lah. Tak payah dibangun sendiri tempat ibadat dia. Tapi pokoknya dah terkena fitnah tak? Terkena fitnah pasal apa? Pasal
ibunya punya doa. Pasal dia membuat Allah Ta'ala redha tetapi tidak membuat ibu bapanya redha. Jadi keredaan Allah bergantung pada redha ibu bapa. Murka Allah bergantung pada murka ibu bapa. Untung tak orang masih ada mak bapak. Untung ya. Di dalam riwayat At-Tabarani ada berkata, taat kepada Allah juga bermakna taat kepada orang tua dan mendahakainya juga bermakna mendahakai terhadap orang tua. Dalam riwayat Al-Bazzar, redha Allah itu terdapat dalam redha kedua orang tua serta kemurkaannya terdapat dalam kemarahan kedua orang tua. Jadi senang orang ada mak bapak, senang. Tak ada mak bapak pun. Sebab itu kita disunatkan pergi kubur mak bapak kita setiap hari Jumaat yang kalau sudah meninggal dunia ya. Sunat muakkad ya, di antara amalan hari Jumaat ziarah kubur orang tua kita. Kalau tak dapat ziarah jauh kubur orang tua kita di Singapura, di Jawa umpamanya ya. Macam mana ziarah paling tidak hari Jumaat tu, sebab tu orang kita bikin tahlilan, yasinan malam Jumaat untuk orang-orang tua yang kita tak dapat ziarah kuburnya. Itu kau kena faham. Jangan semua kau sebutkan berdoa. Kau tak ambil berat. Kita besok hari Jumaat nak minta pengampunan Allah. Kita nak dapat hari Jumaat tu hari pengampunan. Tapi kalau mak bapak kita belum redha dengan kita macam mana? Kalau ada mak bapak aku, memang hari Khamis tu aku jumpa mak bapak, aku minta redha dengan dia. Hari Jumaat lepas salat, jumpa mak bapak. Tak ada mak bapak. Ziarah kuburnya. Nak ziarah kuburnya, jauh pula kuburnya. Sebab itu orang kita kirimkan tahlil, yasin, semua untuk orang tua yang tak dapat kita ziarah kuburnya. Dapat ziarah, pergi ziarah. Tak dapat ziarah, maka hadiahkan. Macam itulah juga kita bulan puasa. Bulan puasa, sebelum bulan puasa, bulan Syaban, orang bikin ruahan. Itu betul. Tepat sekali waktunya. Tepat. Kenapa kita nak menghadap Allah Ta'ala? Kita nak menghadap Allah Ta'ala. Tambahan memang Nabi pada nisfu Syaban pergi ziarah Baqi'. Ziarah Ahlul Baqi'. Nabi berdoa di sana. Nabi minta doa di sana. Nabi minta doa untuk Ahlul Kubur. Nabi juga doa di sisi Ahlul Kubur. Ya. Pada malam nisfu Syaban. Mentelah lagi kedua ibu bapa kita. Mentelah lagi kedua ibu bapa kita. Sebelum dapat pahala dalam bulan puasa, nak cari redha Allah dalam bulan puasa, cari redha mak bapak dulu. Lepas tu orang kita yang ada ziarah mak bapak pergi kubur pada bulan Syaban, bersihkan kubur, ziarah mak bapak kita. Yang jauh mak bapaknya bikin tahlil, bikin ruahan. Itu memang patut tu. Begini juga ya. Begini, cari redha mak bapak. Sebelum itu hari Jumaat kita ziarah kubur mak bapak kita. Kalau tak dapat ziarah, jadi kita ziarah ya bukan pasal mak bapak kita tu miskin tau. Bukan pasal mak bapak kita tu menadah, anak aku tak kasih Fatihah, laporlah. InsyaAllah mak bapak kita dapat makan, dapat minum dalam kubur. InsyaAllah mak kita, bapak kita dapat nikmat dalam kubur. Ya. Mak bapak kita orang sembahyang, mak bapak kita didik kita dengan baik. Ya. Mak bapak kita jaga kita dengan amanahnya. Allah ganjari mak bapak kita insyaAllah walau kita tak kasih satu Fatihah pun untuk dia. Tetapi kita pergi ziarah kubur tu bukan hanya untuk nak kan hadiah kepada mak bapak kita, tapi kita nak redha mereka. Sebab hari Jumaat kita pergi, dia nampak kita. Anak aku datang dengan tengok keadaan kita, dia tengok kita keadaan kita berdosa, tengok keadaan kita jelek. Dia kasihan tak? Dia kasihan. Doa dia untuk amal dia tutup. Tapi doa dia untuk yang lain masih boleh. Contoh, Assalamualaikum ya ahlul kubur. Dia jawab tak? Waalaikumsalam. Itu apa tu? Kan doa. Bukan doa. Kalau dia tak jawab, Nabi tak suruh kita ucap salam sama dia. Jadi doa dia untuk kita masih Allah Ta'ala terima. Doa dia untuk kita Allah Ta'ala masih terima. Maka pergi kubur mak, menghadapkan wajah kita, menghadapkan badan kita. Pak, mak, saya banyak dosa pak. Mintakan Allah ampunkan dosa saya. Saya dengan mak sendiri banyak dosa, belum pernah tunaikan tanggungjawab saya dengan mak. Mak dah kembali ke rahmatullah. Mak doakan saya, mak ampunkan saya, mak. Itu tujuan kita pergi kubur ya. Salah satunya bukan hanya pasal mak kita tu miskin tunggu doa kita. Tidak, kita miskin nak ngemis pengampunan daripada mak bapak kita. Itu tujuannya. Orang sombong pergi kubur tak nak. Tak ada. Macamlah dia dengan mak bapak dia tu, dia dah full taat. Dia dah meninggal dunia, pergi kuburnya dengan harapan kita baca di situ, kita baca Yasin situ, kita doakan untuk dia, rahmat turun di situ untuk dia, dan ibu bapa kita ampunkan dosa kita. Itu sebabnya ya. Lepas tu dah meninggal dunia sekali, sebab redha Allah bergantung kepada redha dia. Lepas tu hari Jumaat sunat ziarah kuburnya. Sunat pada nisfu Syaban, sebelum Ramadan, semuanya nak dapat pahala daripada Allah, ziarah. Damba